OKUS. Trial nak dekat dah, September, Oktober atau November akan ada trial. Sekarang tengok ni, persamaan paksi simetri. Apa jawapan dia? A, B, C, D, apa so? Tidur. Alfonso. Tidur lagi. Alfonso. Baru bangun. Jawapan A, B, O, C, O, D, U. Senyum. X positif. Eh, mana? Orang nak simetri tau. Apa maksud simetri tu? Alamak. Simetri tu garisan kat tengah. Okay, you cuba fikir kat mana kat tengah. Sebab ni negatif 3, yang ni 5 kat mana tengah? Hitasan Y tu. Yang ni tengah? Ha. Betul ke? Ha. Okay, sekarang nak tanya kamu. Ha. Kat sini negatif 3 tu maksud dia ada berapa kotak? 3. Okay, ada 3 kotak kan? Ha. Sini kosong, sini 5. Ada berapa kotak? Oh, 2.5. Okay, jap. Kira dulu. 1, 2, 3, 3, 4, 5, 6, 7, 8 kotak tau. 8 kotak. Kalau nak tengah kena buat apa? Bagi 2. So dapat jawapan berapa kotak? 4. Okay, 4 kotak ada dekat symmetry line, which is the tengah, middle. Where's the 4? 1, 2, 3 and 4. Here, right? Okay, so this is the symmetrical punya axis. Dan jawapan dia adalah, sebab dia kena dekat pintasan X tu, so dia X sama dengan sah. Satu. Jawapan dia adalah B. Boy. Bukan boy. It's beautiful, Cikgu Dabi. Kalau nak join, kalau Cikgu Dabi, jangan tidur. Boleh join kat website cikgudabi.com. Bye, guys. Selamat malam, Cikgu.